Macam mana nak cari jodoh? Kalau kita kata cara sangat-sangat mudah. Zaman Rasulullah tunjuk contoh gigi Rasulullah, dia nak seorang perempuan, "Hey Rasulullah, sudikah kau menjadi suami saya?" Dia tahu diri jadi isteri Rasulullah. Nabi pun kata, "Sahabat, mu nak tak perempuan ni?" "Nak." Ambil. Nah, dan dia ke berkenalan lalu berkahwin. Yang ni sebenarnya benda ni sangat simple. Nak. Jadi kita je kompleks sangat. Nah, kena tak ikut-ikut. Nak. Kena gini. Dah kita nak kahwin, khabar. Puan boleh khabar direct pada laki-laki yang dia nak. Boleh khabar gitu terus. Nak. Boleh tak awak ambil saya sebagai isteri awak? Saya suka awak menjadi suami saya. Tak boleh, sudah. Takkan yang katok paling dengan tukul. Nak.